Kementerian dan Perikanan Sabah untuk menyampaikan sijil kepada para graduan sambil diiringi sekali lagi Jalan Zulfan Noor Hassan, Puan Masumi Bojeng, Puan Hajar Suraya Haji Jubahar, Jek Jani Tating, Jek Jackson Ronald Jani, Jek Abunus Adas Haji Alim Bunus, serta Puan Masmi Mustamin. Majlis dengan penuh hormatnya mempersilakan.
Fadli bin Rusli. Shendi Shi. Sirwana binti Sidik. Wihilien Vitalis. Wardina binti Landoke. Widawati binti Jihad. Yuni bin Tony. Yusri Jukin. Dan terakhir, dan yang terakhir sekali, Moreza Simon. Serta tetamu kehormat di atas penyempurnaan penyampaian sijil bekasan dan pertanian sebentar tadi dan dipersilakan kembali duduk. Yang berbudak tersebut panglima dipersilakan kembali duduk. Seterusnya anugerah pelatih terbaik bahagian ladang kategori wanita berasal dari Keningau, aktif dalam sukan bola sepak wanita sehingga pernah mewakili Sabah, menjalani latihan industri SLP Plantation Sembilan Berhad, menjawat jawatan selaku timbalan Exco Penerangan dan Exco Kebajikan dalam majlis perwakilan pelatih sesi 2020-2021. Penerima anugerah pelatih terbaik bahagian ladang kategori wanita dipersilakan Cik Nur Liana Tazuddin. Thank you.
Seterusnya, anugerah pelatih terbaik keseluruhan bagi kumpulan ke-37, kaedah penilaian adalah berdasarkan prestasi akademik, projek ladang, dan aktiviti kurikulum serta disiplin. Penerima pelatih terbaik keseluruhan dianugerahkan kepada Cik Julia Marjani Rusli. Pelatih terbaik bahagian akademik berasal dari Kina Batangan. Beliau menjalani latihan industri di Hulu Berau sebelum mengatakan nama DJ Merotai. Penerima yang dimaksudkan adalah Cik Clarence Esther Francis. Seterusnya, anugerah pelatih terbaik bahagian ladang kategori lelaki berasal dari Kina Batangan. Beliau menjalani latihan industri Hitam Aku 2 Division 11 Kaadatu. Penerima bagi anugerah pelatih terbaik bahagian ladang kategori lelaki dipersilakan Cik Firdaus bin Kulai. Seterusnya, anugerah pelatih terbaik bahagian ladang kategori wanita perempuan berasal dari perbaikan menjalani latihan industri di Lipang 1 IOI Lahadatu. Penerima anugerah pelatih terbaik bahagian ladang kategori wanita dipersilakan Cik Bilma binti Muksin. Seterusnya, pelatih anugerah pelatih terbaik keseluruhan, kaedah penilaian adalah berdasarkan prestasi akademik, projek ladang, aktiviti kurikulum serta disiplin. Beliau sekarang ini menjalani latihan industri di syarikat Tamako Group Plantation. Penerima anugerah pelatih terbaik keseluruhan dipersilakan Cik Eric McKenzie Isli. Syabas tenangnya kepada semua penerima-penerima anugerah pelajar cemerlang. Dan mohon yang berhormat atas rumah lima sebagai jemputan untuk kekal berdiri bagi acara selanjutnya. Hadirin sekalian, majlis diteruskan lagi dengan penyampaian sijil penghargaan kepada lima syarikat peladangan yang telah banyak memberi kerjasama kepada Institut Pertanian Sabah dan Pusat Latihan Vokasi dan Pertanian Lahadatu, terutamanya dalam aspek latihan industri dan juga peluang pekerjaan. Penerima pertama dipersilakan Cik Lim Yong Hyun, Senior Operation Manager QL Farms Drabarham. Persilakan.
Seterusnya dipersilakan Cik Cheng Jin Win, Assistant Manager daripada Borneo Timber. Persilakan. Seterusnya dijemput Cik Imbau Tau Ramai, Plantation Controller di IOI Sandakan, juga mewakili dalam Plantation Lada Abu. Silakan. Guys, kita lagi makan guys. Lagi makan. Jom, mari kita lihat makanan-makanan dorang di sini. Ada abang sini, Lindes 2. Aku, oh, Lindes 2 sudah. Ya, dorang akan review-review makanan di sini. Titi, ini gempol yang suka makan. Walaupun dia kecil tapi dia sedap. Dia sudah suka makan. Dia sedap. Ya, ini makanan kita. Nah, masuk TV nih. Masuk TV. Makan apa? Enggak tahu. Ada lagi tempat. Dorong pun datang mau makan apa? Ada lagi ke tempat makan jual-jual sana. Ada kan? Ya, jangan balik-balik di makanan pokoknya. Jempol. Ini roti, si roti. Pilih. Oh, ada lauk? Iya. Apa mau? Ya ada nasi. Lauk apa? Kemarin. Makan-makan, guys. Iya. Bagi nasi.